Malaysia hari ini kini kembali dan sekarang ni kita dah menyengai Syawal dan tempoh hari bulan Ramadan selepasnya so anda oh tak miss tu pergi solat tarawih hari-hari alhamdulillah kan kalau pasal tentang tarawih ni Sofia mm -hmm. ini satu perkara yang kita nak kongsikan ni salah seorang kepada rakyat Malaysia ni imam kat sini ni yeah. dia bukannya mengimamkan solat tarawih dekat Malaysia oh mm -hmm. tapi sampai ke negara Jepun ya yeah. hmm. sampai ke masjid Kobe di Jepun bagaimana agaknya perasaan itu dan bagaimana mm -hmm. ...boleh kata mendapat peluang yang sangat berharga hmm. seperti ini. Kita terus bersama dengan Ustaz Abu Zar Mamad... Hmm. ...Mudir Sekolah Tahfiz Swasta Darul Hafizihin Al Furqan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Hmm. Sihat ya? Alhamdulillah. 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 Jadi ramai di antara kita yang mungkin nak mengetahui ni... ...macam mana lah agaknya kan dapat tawaran... Uh, ...untuk menjadi Imam Terawih di Kobe eh, Jepun itu. Pertama sekali, okay. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'ala alihi wa sahbihi ali wa maw'ala Allahumma salli ala Muhammad Wa'ala alihi wa, ali wa sahbihi wa barik wa salim Terima kasih kepada penerbit uh, Puan Ilmi Terima kasih kepada Fazli dan juga Sofia uh, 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 Kerana sudi uh, menjemput saya Untuk hadir ke studio pada pagi ini uh, Alhamdulillah uh, Sebenarnya kalau Uh, diceritakan daripada awal lagi dia bermula dari tahun 2024 lagi okay. uh, bila uh, saya dalam grup WhatsApp uh, Shubra uh, kami ada grup WhatsApp Shubra ni pelajar-pelajar alumni Mesir mm -hmm. ya? dan uh, dalam grup tersebut ada seorang sahabat saya nama Datuk Ahmad Bashir uh, dia telah pun uh, beritahulah uh, beruarkan dekat dalam grup tersebut ada tak siapa di sini yang nak menjadi imam uh, di masjid di Kobe mm -hmm. kan uh, kemudian uh, Menjadi imam tu bukannya untuk tarawih ya tapi no. untuk permanent stay kat sana. Oh, okay. ha, jadi saya bila tengok macam tu saya pun nak tengoklah apa dia haala uh, tuju ya uh, yang masjid ni nak kan. Okay. Jadi saya pun sahutlah seruan tu. Kebetulan uh, pengurusi masjid Kobe ni uh, dia bersahabat baik dengan Datuk Sri Mukhris Tun Mahadi. Okay. Ha, jadi saya berurusan dengan Datuk Sri Mukhris uh, dan juga pengurusi masjid Kobe itu Berada Asif. Dan mereka lah yang berusaha untuk bawa saya ke sana. Cuma saya tak kesampaian untuk pergi pada tahun lepas. Dan pada Ramadan baru ni saya dijemput lah untuk menjadi imam terawih hmm. di bulan Ramadhan lah insyaAllah. Hmm, baik. Ya, yeah, Ustaz dan saya sebenarnya ter, tertanya. <laughs> ya, bila kita um, menjengah ke negara orang okay. dan sebagainya, yeah. kita juga melihat um, cara kehidupan mereka. Dan kalau kita meneliti sendiri gaya hidup masyarakat Islam di Jepun, mungkin Ustaz boleh kongsikan, adakah mereka sama dengan kita daripada cara pendekatannya, uh, jemaahnya bagaimana, ramai ke? Tapi kalau tengok jemaah tadi itu bukan orang Jepun hmm, yang bukan. hadir. Eh? Hmm. Uh, dia sebenarnya di sana kalau kita tengok orang Jepun lah hmm. secara umumnya, bukan orang Islam saja. Hmm. Mereka sangat-sangat menitik beratkan ketepatan masa Wah, lah. Tu. Oh. Itu memang kita tahulah. Hmm. Kita masuk tahu si kajian dia, kereta laju dia <laughs> macam mana kan. Yeah. Dua minit lambat pun kita terlepas dah kita api ke bas dan <laughs> sebagainya. <laughs> eh, dan kemudiannya, uh, mereka sangat suka berjalan. Hmm -hmm. Sana kena banyak berjalan dan kita susah nak cari orang yang badan besar kat sana. Hmm, ha, dan ramai orang-orang tua yang uh, masih lagi berkhidmat hmm. ha, untuk bekerja di sana. Hmm -hmm. Ha, walaupun mereka dah berumur. Uh, jadi mereka sangat menitik beratkan soal kesihatan lah. Kan. Hmm. Okay, tentang uh, jemaah di Masjid Qubay pula, hmm. uh, jemaahnya memang ramai daripada pelbagai warga negara. Hmm. Kan. Dan ada juga yang uh, berbangsa uh, Pakistan, bangsa India dan sebagainya yang mereka dah pun dapat kerakyatan sana. Hmm. Yeah. Mereka lahir di sana kan. Jadi, mereka lah yang mengimarahkan uh, Masjid Qubey ini. Hmm, ya, dalam satu-satu masa, untuk solat jemaah tiap hari, ramai yang hadir? Uh, macam video yang hmm. ada kita tengok sekarang ini, ini bi hari biasa. Okay. Kalau hari weekend biasanya, dia akan uh, penuhlah satu hmm. masjid ini, muat dalam 500 orang. Maksud lah. terawih, tiap hari ramai? Uh, dia hmm. kalau hari weekend, macam hari minggu, hmm. uh, akan datanglah jemaah-jemaah uh, hmm. Islam, komuniti Islam daripada Osaka. Hmm. Kan? daripada luar-luar daripada Kobe yang akan datang. Mm. Contoh macam video yang kita lihat ni, ha ni pada tak silap saya malam yang ke-27. Mm. jadi ramai mm. yang hadir pada malam 27 tu. Mm. Dan mm. video yang kita lihat sekarang ni ada sebelah saya tu kawan mm. daripada Pakistan. Aha. Tapi mm. memang warga negara Jepun. Mm. Orang Jepun sendiri ada, orang Singapura ada kan? Dan orang apa tu Kanada kan? jadi boleh kata internasional lah. Yalah dia punya masjid. Tapi dia. seronok eh dapat uh, kata orang tu berada di masjid tu kan. a uh, kiranya sepanjang hari tu kan? daripada berbuka, uh, solat tarawih, uh, maghrib, isyak dan sebagainya. Okey. Kalau bercakap tentang solat tarawih itu sendiri, kita ada lihat uh, antara video-video yang antarabangsa juga Sofia dekat negara-negara luar apabila baca imam imamnya itu ada yang bacaan surahnya terlalu panjang, pendek ada yang laju dan sebagainya. Jadi yeah. Uh, bagi Ustaz sendiri, uh, betul, pembacaan surah itu adakah perlu untuk uh, bersama-sama dengan orang sana? Macam tanya juga, tanya terlebih dahulu surah yang macam mana ataupun macam mana? Ya betul, kita uh, menakjubkan saya hmm. uh, bila satu masjid uh, dan dia berada di negara yang bukan negara Islam. Hmm. Sebelum saya ke sana lagi, mereka dah beritahu saya yang mereka nak saya khatam 30 juzuk hmm. dalam tarawih. Hmm. Uh, jadi setiap malam hmm. saya kena... Baca satu juzuk suku ataupun satu juzuk beberapa muka surat. Mm. Mm. Untuk saya khatamkan sebelum saya nak balik ke sini. Mm. Jadi saya balik sini hari ke-28 Ramadhan. Mm. Jadi pada malam 27 tu saya berjaya lah khatam 30 juzuk Al-Quran. Mm. Uh, cumanya yang jadi cabarannya saya seorang dan 20 rakaat. Uh, dan kemudian nak baca satu juzuk. Uh, jadi uh, Jumaat ah sana memang very committed lah. Mm. Dan mereka sendiri nak macam itu. Uh, Sehingga kan pada malam... 27 tu saya ada berbaki lagi 2 juzuk setengah oh, ha. Saya cakap ni mustahil nak yeah. habis ni Satu ha. malam 2 juzuk setengah nak baca Tapi hmm. jemaah sana memang dia tak ada Buat lapan dia cabut ke hmm. tak hmm. <laughs> Dia stay sampai, sampai habis 20 hmm. rakat hmm. Jadi hmm. itu memang saya bagi saya sangat-sangat uh, Bangga kan lah. Alhamdulillah uh, Ada ni satu perkara yang ustaz Belajar sendiri hmm. pada hmm. pengalaman ini kan? um, Apa yang satu perkara yang Memberikan satu perasaan Uh, yang luar biasa, kepada ustaz tentang pengalaman seperti ini. Bagaimana kita juga perlu kata melihat dunia lah dan juga beribadah pada masa yang sama. Uh, di Jepun ni mereka sangat-sangat hormat hmm. pada semua agama. Hmm. Uh, mereka sangat-sangat hormat dan uh, apabila solat Jumaat, solat tarawih pun akan ada uh, masyarakat di jiran yang berdekatan dengan masjid dan juga polis-polis yang akan tolong jaga trafik dan akan tolong jaga keselamatan orang-orang uh, Islam. Dan Alhamdulillah, uh, bagi uh, kita nak mengamalkan Islam, khususnya di negara seperti Jepun yang mereka hormat uh, Islam ni, dia tidak menjadi masalah. Uh -huh. Bahkan bila mereka tahu saya ni orang Malaysia, mereka lagi hormat. Uh -huh. Dan untuk makluman, uh, Jepun ni bila malam hari pertama nak tahu tentang puasa, uh -huh. mereka tunggu Malaysia buat announcement dulu. Oh. Oh. Sehingga kan bila sana dia satu jam uh, cepat. Uh -huh. Jadi bila solat uh, isyak, yang apa tu nak tunggu pengumuman sini pukul 8 hmm. malam kan hmm. ha, pengumuman puasa tu sana dah pukul 9 jadi hmm. saya tunggu sejam dengan jemaah untuk tunggu announcement daripada Malaysia. Hmm. Mereka sangat hormat uh, Islam yang diamalkan di Malaysia. Sehingga kan standardized halal. Uh, mereka belajar daripada Jakim. Hmm. Kan, macam mana nak, nak jadikan uh, halalan thayyiban yang ada dekat Jepun untuk komuniti Islam. Kan. Hmm. Uh, dan begitu juga dengan hari raya pun. Mereka akan tanya uh, Malaysia raya bila. Hmm. Uh, <laughs> bukan mereka sana tak ada ahli falak. Mereka ada. Uh, tetapi mereka sangat hormat kepada kita uh, selaku orang Islam yang apa tu sangat dekat dengan mereka lah untuk mereka dapatkan tentang puasa dan bila juga bila ustaz raya. sebut hmm. ni rasa macam seronok pula nak bersama-sama dengan komuniti Islam yang ada dekat Betul. sana eh. Ya? Jadi Betul. ustaz pengalaman tak, tak tak sempat Untuk beraya dengan mereka balik sini ke atau bagaimana? Itulah pasal. Uh. Ramai uh. kawan tanya ustaz sempat makan sushi ke, <laughs> sempat makan kobe, <laughs> wagyu, beef <laughs> kan. tak sempat semua tu sebab uh. puasa. Lepas tu uh. nak uh. makan malam pun dah tarawih nah, apa kan. Uh. Jadi tak sempat. Uh. Uh. Dan saya balik sini Dua hari sebelum raya uh. kan sebab saya rindu dengan rendang dan ketupat. <laughs> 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 saya rindu nak makan uh. nak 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 balik Ya, hampir Mengajar sebulan dengan dekat dengan sana kan? Lah. Hampir-hampir sebulan. Ya, ya Alhamdulillah. Berarti dengan Ustaz selepas ni bagaimana? Adakah selepas ini uh, bekas saja solat terawih? Uh, mungkin ada orang cakap nak permanent dekat sana? Menetap uh, di sana menetap terus. Menetap di sana Allah terus ke? Allah. <laughs> saya tak nampak lagi. Tapi mereka ada... Uh, cadangkan hmm. supaya saya stay kat sana cuma hmm. uh, saya kena menguasai bahasa lah uh, hmm. sebab sana memang kalau uh, kita nak menguasai satu pekerjaan di sana memang kena menguasai bahasa Jepun Oh nah, yang di utara dia punya requirement lah untuk senang berkomunikasi dengan masyarakat. Komunikasi sana. ustaz dekat masjid bagaimana? Rumun Dalam bahasa bahasa Inggeris okay. dan bahasa Arab. Uh -huh. Jadi kalau bahasa Jepun ni sebab rakyat Jepun sendiri tak tak berapa ramai yang yang hadir. Uh -huh. uh, tapi saya nak kongsi sikit pengalaman. Bila solat tarawih ada juga orang-orang Jepun yang bukan Islam. Oh. Yang datang sembahyang tarawih. <laughs> Dia datang sempena tarawih dia, dia duduk sah belakang dia ah dia ikut saja ah dia ikut saja dia nak feel Oh macam oh. mana kita dekat sini kan kadang-kadang ada kawan-kawan kita yang berbangsa ya ataupun yang beragama selain daripada Islam yang cuba nak berpuasa kan hmm. Ah kat sana ada yang bahkan cuba untuk solat tarawih hmm. <laughs> dia dia nak rasa nak feel macam mana kita orang Islam sembah yang tarawih kan hmm. insyaallah uh, doakanlah mungkin ]nya. mungkin terdetik suatu hari nanti kan mereka boleh <laughs> bersama sama-sama insyaallah ya yang insya insya kita Allah. doakan juga mungkin uh, ustaz ada peluang lagi untuk mungkin ke daerah ataupun district yang lain ke selain Kovan dan sebagainya insya kan Allah. kita ke sana nanti ah kita ke sana terus uh. ya okay. <laughs> jadi membantu imam ah, hmm. insyaallah doakanlah hmm. doakan doakan <laughs> <laughs> okey terima kasih okay. okay. dicakap kepada ustaz Abu Zar Muhammad mudir sekolah tahfiz swasta Darul Hafizin al Furqan terima kasih terima kasih ya kita akan berehat seketika teruskan menonton Let's MHI hari ini ya. Okay. Yeah.